Bekas Menteri Pendidikan Mazli Malik menepis spekulasi ditawarkan jawatan untuk kembali berkhidmat dalam kerajaan. Beliau berkata hantaran di Facebooknya pada Sabtu yang mengatakan Perdana Menteri Anwar Ibrahim memintanya untuk bersedia kerana cuti rehatnya sudah berakhir sebenarnya disalah tafsir. Mazli menambah apa yang diperkatakan Anwar merujuk supaya beliau kembali bekerja untuk PKR dan Pakatan Harapan menjelang pilihan raya negeri tahun ini. Dalam pada itu, beliau juga ada menawarkan diri kepada Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq bagi mengadakan lawatan ke sekolah di seluruh negara untuk bertemu guru bertujuan memberi motivasi dan semangat. Terdahulu, hantaran dimuat naik Mazli mencetuskan persoalan seakan-akan memberi bayangan bakal menyertai kerajaan pimpinan Anwar.